Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Para pelajar yang dirahmati oleh Allah sekalian, pertamanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas limpah kurnianya kita dapat meneruskan sesi pembelajaran kita ini dalam suasana PKP ini. Insya-Allah saya mengharapkan para pelajar tahun 4 untuk membuka buku teks kafa, buku akidah teks kafa tahun 4. Dan saya meminta para pelajar untuk membuka muka surat 39. Pada muka surat 39 di atas tajuk baca dan fikir serta yakini. Apa yang perlu kita baca hari ini di atas tajuk kesan beriman dengan sifat wahdaniyah Allah. Kesan beriman dengan sifat wahdaniyat Allah. Apa kesan kebaikan yang kita dapat? Kesan beriman dengan sifat wahdaniyah ini makna kesan kebaikan yang kita perolehi daripada bila mana kita beriman dengan sifat wahdaniyah Allah. Baik, di sini dia bagi 8 kesan baik. Kesan baik. Bila kata kesan, maknanya kesan yang baik. Kalau dia kata akibat, maknanya itu kesan yang tidak baik. Baik, kesan beriman dengan sifat wahdaniyah. Yang pertama, taat akan perintah Allah. Bila mana kita beriman dengan Allah yang bersifat esa, Tuhan yang satu, kita menjadikan Tuhan yang satu itulah Tuhan yang kita akan turuti, taat, turuti segala perintahnya. Itu kesan. Kalau banyak Tuhan, kita pun menjadi orang yang serba salah dalam nak menentukan mana kita nak taat ni. Itu masalah. Jadi kalau kita yakin Allah Ta'ala yang satu, itulah Tuhan yang perlu kita taat dan kita patuhi. Baik, yang kedua, bertakwa kepada Allah. Kita menjadikan Allah lah semata-mata Tuhan untuk kita bertakwa. Bertakwa ni maknanya hasil daripada iman ialah sifatnya takwa. Hasil daripada keyakinan kita beriman kepada Allah di atas sifat keesaannya, Allah yang satu, kita akan menjadi orang yang bertakwa, artinya orang yang benar-benar takut kepada Allah. Itu kesan. Baik, yang ketiga, teguh dan kukuh iman. Kita menjadi orang yang teguh dan kukuh imannya bila kita yakin sungguh-sungguh Allah Ta'ala itu esa, satu. Yakin. Menjadi orang yang yakin, sungguh-sungguh. Mengukuhkan iman kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menguatkan keyakinan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, yang keempat, suka membuat amal kebaikan. Bila mana kita beriman dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala di atas sifat wahdaniyah ini, menjadikan kita orang yang akan sentiasa melakukan amal-amal kebaikan kerana kita yakin Allah yang satu inilah yang akan memberi ganjaran dan balasannya yang sebaik mungkin. Sama ada ganjaran itu, kebaikan yang kita lakukan itu Allah Ta'ala balas di dunia ataupun akan Allah Ta'ala balas di hari akhirat kelak. Baik, itu yang keempat. Yang kelima, tidak sekali-kali menyentuhkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kita ada keyakinan Allah Ta'ala yang bersifat wahdaniyah ini, artinya tidak mungkin sama sekali untuk kita melakukan menyengutukan, ataupun dalam istilah lainnya dia kata mensyirikkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, menduakan Allah. Menyengutukan Allah ni mana menduakan Allah, menyamakan Allah dengan sesuatu yang lain. Tetapi bila mana kita ada keimanan, keyakinan kita dengan sifat Allah yang bersifat dengan wahdaniyah ini, kita menjadi orang-orang yang terhindar jauh sama sekali untuk menyengutukan, mensyirikkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, yang kelimanya disebut iman akan bertambah. Bila mana kita yakin sungguh-sungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bersifat wahdaniyat, Allah yang satu, iman kita akan bertambah. Iman ini sifatnya ada bertambah dan akan berkurang. Iman ini akan ada kekuatan, ada kelemahan. Ada bertambah kuat, ada semakin lemah. Tetapi bila mana kita mengekali diri kita, yakin Allah Ta'ala yang bersifat dengan wahdaniyat, menjadikan iman kita akan bertambah-tambah, bertambah kuat dan bertambah kekuatan iman kita untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, yang ketujuhnya,
bila mana kita memiliki sifat yakin dengan Allah Ta'ala yang bersifat wahdaniyah, kita menjadi orang yang takut ataupun gerun untuk melakukan larangan, melanggar larangan Allah ataupun melakukan larangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Pasal apa? Kita yakin Allah Ta'ala akan membalas segala apa yang kita buat. Baik yang ke-8 yang disebut di sini, sentiasa berusaha untuk mendapatkan rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dengan kita meyakini Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang bersifat dengan wahdaniyah ini, menjadikan kita sentiasa mengharapkan rahmat. Untuk mendapat rahmat ini maknanya kasih sayang Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kerana kita tidak mensyirikkan Allah, kerana kita sentiasa mengesakan Allah, kerana kita sentiasa taat dan patuh kepada Allah, kerana kita gerun dan takut dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. InsyaAllah di atas kesan beriman inilah menjadikan kita orang-orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi saya mengharapkan para pelajar tahun 4 untuk membuat catatan nota kepada kesan beriman dengan sifat wahdaniyah. Kerana apa? Dalam soalan ujian UPKK nanti, dia kemungkinan akan keluar kesan beriman dengan sifat wahdaniyah ataupun kesan buruk, ataupun perkara yang menjadi perkara buruk bila mana tidak beriman dengan sifat wahdaniyah. Lepas tu kena ingat ni, kesan beriman dengan. Sebab itu para pelajar diharapkan membuat nota sebagai catatan untuk simpanan kamu, untuk kamu ulang kaji, mengingatkan kembali tentang kesan beriman dengan sifat wahdaniyah Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini. Sekadar itu untuk kali ini. Semoga ada manfaatnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.